Mak, Mak nanti gangster ke apa? Gangster tak gangster, Mak. Ni dua ekor ni dah buat hubungan sulit belakang kita, Mak. Ana, ambil kunci ni. Kunci rumah. Terima kasih, Encik, kunci rumah. Nampak ni? Kunci rumah apa? Kunci butik. Lepas hantar Alisha, aku pergi tengok Madi. Ada tak kat butik tu? Aku tak bangun ke, pensan ke, dah jadi apa tak tahu. Kerah ke benda? Hei, Mak ni. Aduh pula cakap macam tu. Yalah. Ngajuk macam budak-budak. Apalah. Kalau korang nak ponteng hari ni, tolonglah jangan buat masa kelas Cikgu Alisha. Hari tu dia kena marah tau dengan pengetua. Siapa cerita kat kau? Budak-budak teacher Noni. Teacher Noni cerita masa dalam kelas dia. Dia cerita. Lah, panggil pengetua kan memang garang. Semua orang pada nak marah. Peduli apa kan? Pedulilah. Sebab Cikgu Alisha tu kan baik. Lagipun dia sekejap je kat sini. Lagi 2 minggu dah tak ada dah. Kau ni kan, sejak kes kantor hari tu, kau dah berubah eh. Puan pengetua. Puan. Ya? Yeah. Saya rasakan pintu ni dah rosak pun. Ya? Yeah. Hmm. Awak rasa? Yes. Tak sangka eh. Awak pun ada kebolehan dalam subjek kemahiran hidup. Selain daripada bahasa Melayu, sejarah, mungkin saya fikirkan nanti untuk bagi awak subjek kemahiran hidup untuk ajar. Boleh? Boleh, Puan. Saya menurut arahan Puan. Tengok apa tadi tu?